Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya ingin menceritakan tentang pengalaman saya menjaga anak, mendidik anak. Uh, men- Menjaga anak di waktu kecil memang mudah. Uh, di waktu remaja yang paling sukar sekali. Sudah dewasa pun kita masih nak perlu berinteraksi dan memberi nasihat. Jadi saya kali pertama saya mendapat anak tahun 71, setelah setahun berkahwin. Isteri saya alhamdulillah tidak ada masalah kesuburan. Dia mudah uh, hamil dan mudah melahirkan anak. Malah dalam kelahiran pertama, anak sulung yang biasanya orang lain mengalami sakit bersalin yang panjang, yang lama. Isteri saya tidak. 1 jam sakit, resa sakit, dia terus lahirkan anak. Malah kita paksa berkejar-kejar daripada rumah ke hospital. Jadi kelahiran yang pertama di Muar Johor ketika saya menjadi doktor perubatan, pegawai perubatan, malah dalam bidang kebidanan juga ya. Selepas saya habis housemanship tahun 70 di Hotel Melaka, saya minta ditempatkan di Hotel Muar sebagai pegawai perubatan atau medical officer. Mula-mula saya bekerja di outpatient dan emergency. Lepas tu saya minat sedikit dalam bidang bidan dan pakar bidan uh, menyebut saya untuk menjadi pegawai perubatan untuk membantunya. Mula-mula Dr. Yong Wee Chin yang menjadi pakar bidan ketika itu, dan kemudian itu Dr. Teo Beng Ho. Kedua-duanya telah memberi saya semangat untuk menjadi pakar bidan sejak dari awal-awal lagi tahun 71 dan seterusnya. Jadi balik kepada kelahiran anak saya yang sulung tadi, yang sekarang ini dah 39 tahun dan jadi pakar bedah pula. Jadi kelahirnya mudah ya. Tapi walaupun saya seorang doktor, bila dah ada anak kecil, saya pun tak biasa jadi bapa. Jadi apa ni, jaga anak. Dulu mana ada, tak ada kursus keibuapaan macam sekarang. Dulu tak ada internet, tak ada program TV atau radio tentang uh, apa ni, keibuapaan untuk membimbing ibu bapa yang mentah macam saya ni. Walaupun saya doktor, saya adalah sikit pengalaman, pengetahuan tentang kelahiran, tapi untuk menjaga bayi sebagai bapa agak tidak pandai ya. Jadi jangan salah faham ya. Uh, Walaupun kita doktor, kadang-kadang malah doktor kanak-kanak pun kadang bila anak sendiri dia pun tak pandai jaga, dia tak tahu. Uh, uh, Maknanya keibuapaan uh, bukan satu naluri yang orang kata diwarisi. Mungkin kalau tradisi keibuapaan itu kuat macam kaum Cina misalnya, mereka duduk serumah, uh, extended family. Jadi anak-anak bila kahwin dia masih duduk dengan ibu bapa mereka. Jadi ilmu pengetahuan atau kemahiran keibuapaan itu di disampaikan kepada anak-anak mereka untuk menjaga cucu. Jadi tapi kita sistem extended family ini dulu kuatlah di kampung, sekarang dah kurang sikit ya. Kita menjadi nuclear family, kita bila kita kahwin kita duduk semua sendiri, tidak duduk dengan ibu bapa atau mentua kita. Jadi it become a nuclear family yang mana kita independent dan kita perlu membuat keseluruhannya sendiri. Ibu isteri saya, dia fikir saya dah pandai jadi doktor untuk jaga anak. Jadi itu pun anggapan salah. Uh, jadi isteri saya seorang guru, dia
pun sibuk dengan mengajar. Jadi persediaan untuk penyusuan pun tidak begitu dipentingkan masa itu. Walaupun saya tahu bahawa penyusuan ibu itu sangat penting untuk pertumbuhan bayi. Saya macam ambil lewa saja, tidak orang kata mengambil tindakan untuk mengajar isteri saya macam mana nak prepare breast waktu hamil untuk proses penyusuan. Jadi persediaan dari segi fizikal, dari segi mental tidak saya berikan, kerana ialah saya nyatakan tadi, bukan artinya kalau saya seorang doktor dalam bidang kebidanan pun saya ni mahir dalam orang kata fatherhood atau kebapaan. Jadi ini saya fikirkan memang ialah ada jurang dalam ilmu dan kemahiran. Yang mana oleh sebab itu saya fikirkan ilmu dan kemahiran kebapaan patut dipelajari dari awal. Mungkin patut dimasukkan dalam kursus perkahwinan sebagai introduksi pentingnya keibapaan ini dan pengetahuan dan kemahiran ini patut diupdated dari masa ke masa bila dah ada anak. Tapi mungkin sekarang ni banyak orang dah ada akses kepada internet, televisyen. Jadi banyak ilmu pengetahuan tentang perkara ini telah dipamerkan dalam semua multimedia, print media, akhbar, dan sekarang magazine pun tidak putus-putus mengatakan tentang isu kebapaan ini. Tapi zaman saya memang betul kurang. Jadi bantuan ibu bapa memang sangat diperlukan. Jadi kita ni ikut just orang kata adat daripada orang tua saja. Maknanya walaupun adat itu diamalkan tanpa asas pengetahuan ke saintifik jadi kita ikut-ikut saja. Ini jadi masalah kalau kita ikut-ikut tanpa rasional ataupun tanpa orang kata ilmu di sebaliknya, ini jadi masalah. Sekian wabillahi taufik, saya akan sambung balik dalam siri yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.